Salam satu Malaysia, salam Malaysia Madani. Saya nak mulakan saya punya presentation ni dengan next. Dengan ungkapan yang dibuat oleh Datuk Seri Zahid Hamidi, iaitu di era persepsi lebih dipercayai daripada realiti, UMNO mesti sesuaikan diri dalam persekitaran politik. Kita mesti kekang fitnah yang cukup dahsyat di media sosial, dan kita perlu ubah mood daripada defensif kepada ofensif. Next. Jadi saudara, penguasaan politik ni tuan-tuan dalam media sosial merujuk kepada penguasaan platform media sosial oleh komunikator politik. Tuan-tuan ketua perangan UMNO bahagian ni merupakan komunikator politik yang mana ahli-ahli biasa pun boleh terlibat sebagai komunikator politik. Setiap ahli, bukan ahli, penyokong yang ada smartphone, semua boleh terlibat sebagai komunikator politik. Dan proses dan aktiviti politik merangkumi semua aktiviti yang berkaitan dengan tadbir, urus sesebuah negara ataupun sesebuah kawasan. Dan ini termasuklah organisasi politik, parti politik, kumpulan berkepentingan, politik tempatan dan luar negara, dasar kerajaan memerintah, isu sosioekonomi dan juga nilai budaya. Next. Ahli politik masa kini, tuan-tuan, tidak boleh lagi berharap dengan pendekatan lama yang hanya menggunakan kaedah bersemuka ataupun offline. Kita kena mahir menguasai media sosial dalam usaha untuk kita menangani fitnah, tomahan, cercaan dan juga perkara-perkara yang boleh menimbulkan kekeliruan rakyat. Ini penting kerana cabaran menambat hati pengundi hari ini, tuan-tuan. Saudara, tidak boleh dilakukan hanya secara offline, secara bersemuka. Tetapi juga kita tahu orang muda hari ini sudah mula mendekati kaedah-kaedah secara online, dan kita tahu juga hari ini bapak-bapak kita, nenek-nenek kita pun sudah mula mendekati TikTok, mendekati Facebook dan sebagainya. Next. Jadi tuan-tuan, offline dan online perlu berjalan selari. Dan kita kena menguasai kedua-dua ini untuk memastikan kita boleh memenangi pilihan raya umum yang ke-16. Perkembangan jalur lebar, saudara, dalam negara ini hari ini sudah menjadi semakin menarik, semakin mencabar. Sebagai contohnya, hari ini ramai di kalangan kita sudah mula mendekati kaedah seperti mengadakan live, podcast, posting dan macam-macam kaedah-kaedah lain. Next. Jadi kita tak boleh bergantung harap pada cara lama saja. Kita kena seimbangkan dengan cara baru. Dan dewasa kini kita lihat anak-anak muda yang berusia 21 tahun ke bawah, yang sebelum ini tidak campur dan tak mau tahu pun pasal politik, mereka hari ini sudah mula komen di dalam podcast kita, di dalam live kita dan sebagainya. Next. Jadi UMNO kena buat reform ni untuk memastikan kita menguasai dunia media sosial. Ini kerana merujuk kepada data reporter, terdapat lebih kurang 33.59 juta pengguna. Ini termasuk yang bukan warga negara, tuan-tuan, di dalam negara kita ini, yang menggunakan internet. Dan pada awal 2024 Januari yang lepas, kadar penebusan internet, tuan-tuan, ialah sebanyak 97.4%. Negara kita ini antara yang advance, tuan-tuan, dalam menggunakan internet. Jadi menurut laporan ini juga, saudara, terdapat 28.68 juta rakyat ataupun 83.1% populasi negara ini, tuan-tuan, adalah pengguna aktif di dalam internet. Next. Jadi
Kita kena menyesuaikan diri dengan keadaan dan tuntutan semasa. Kita kena pastikan bahawa kita benar-benar menguasai media sosial ini. Selain daripada kita hari ini ada media cetak, media elektronik dan sebagainya, kita kena pastikan, kita kena champion usaha untuk menawan media sosial ni. Next. Okey. Sungguh pun begitu tuan-tuan. Sungguh pun begitu. Ini pesanan saya yang terakhir untuk saudara. Kita tak boleh ikut apa yang rakyat nak 100%. Ini kena faham tuan-tuan. Sebagai contohlah orang muda saudara. Orang muda mereka ni berjiwa rebellious ataupun berjiwa memberontak tuan-tuan. Jadi kalau kita buat kerja-kerja melawan, contohnya ketika kita menjadi pembangkang, kita lawan Tuan Dr. Mahathir, kita lawan Tan Sri Muhyiddin Yassin, memang sudah pasti saudara kita akan mendapat minat daripada penyokong-penyokong kita, daripada ahli-ahli khususnya orang muda yang dari segi watak dia, dari segi semangat mereka memang anti-establishment. Itu sebabnya dalam usaha kegairahan kita untuk menguasai media sosial, dalam masa yang sama kita perlu tahu menilai sama ada konten itu baik ataupun tidak baik. Sama ada konten itu, jika kita buat sesuatu konten, ianya akan membantu parti atau ianya akan merosakkan parti. Saya ambil contohlah hari ini tuan-tuan. Antara perkara yang paling rumit, tadi Budiman pun ada sebut, ialah untuk memastikan ahli UMNO sendiri menerima kerjasama baru di antara kita dengan Pakatan Harapan. Kita dah berkawan dengan, dah berlawan dengan DAP selama 58 tahun. 58 tahun menjadi musuh utama kita. Hari ini tiba-tiba kita nak bergabung, duduk dalam satu kerajaan dan kita nak terima. Tak semua orang boleh terima tuan-tuan. Tidak semua orang boleh terima. Namun ada setengah-setengah daripada kita tuan-tuan, mereka suka untuk mengambil pendekatan, melakukan benda yang popular di kalangan rakyat. Contohnya hari ini rakyat, saya nak beritahu saudara, mereka memang kalau boleh nak Melayu, bergabung dengan Melayu saja. Tetapi hakikat dan realitinya tuan-tuan, 2022, saya nak tanya, bila kita masuk pilihan raya tahun 2022, pilihan raya umum yang ke-15, pada ketika itu UMNO menentang Pakatan Harapan ataupun tidak tuan-tuan? Kita menentang. Tetapi berapa persen orang Melayu saudara yang memberikan sokongan kepada kita? 33% saja tuan-tuan. Jadi dengan baki sokongan 33% saudara, suka tak suka bila parti membuat penilaian sama ada nak bekerjasama dengan Perikatan Nasional yang boleh menyebabkan 74 kursi yang dimenangi oleh Perikatan Nasional, kita tak boleh bertanding di situ. Dan akhirnya kita mungkin kalau bersama mereka pilihan raya akan datang, kita akan bertanding sekitar 26 hingga 31 atau 35 kursi saja. Dengan pilihan kedua bersama dengan Pakatan Harapan, kita boleh pergi sampai ke 85 kursi. Dengan pengalaman pahit kita, maka kita mengambil keputusan untuk bersama dengan Pakatan Harapan. Namun tuan-tuan, di luar sana masih ramai yang tidak boleh menerima. Apatah lagi di media sosial, terutamanya di TikTok. Kita lihat tuan-tuan, kawan-kawan kita khususnya pengundi Melayu hari ini menguasai TikTok dan mereka ni kata-kata saudara, sentimen yang mereka mainkan, mereka mahu UMNO tidak bersama dengan DAP. Tidak bersama dengan Pakatan Harapan. Jadi kalau kita ikut mood mereka tuan-tuan, tidak berusaha daripada sekarang. Saya nak beritahu saudara, pilihan raya yang lepas, lepas 58 tahun kita bermusuhan dengan DAP, kita diberi 8 tahun untuk berhadapan dengan 6 pilihan raya negeri. Alhamdulillah, kita dapat menguasai separuh. Kita ada lagi tinggal sekitar 3 hingga 4 tahun sebelum pilihan raya umum ke-16 untuk kita yakinkan ahli-ahli kita bahawa kita perlukan kerjasama baru ni. Kerana dulu 61 tahun BN boleh memerintah dengan baik bukan kerana kita bentuk kerajaan Melayu saja tuan-tuan. Kita boleh memerintah dengan baik kerana pada ketika itu saudara, kita mendapat sokongan India dan China juga
yang di-deliver oleh kawan-kawan dalam gerakan, dalam MCE dan dalam MIC. Cuma hakikat dan realitinya hari ini, tuan-tuan, saudara, undi Cina 97% bersama dengan rakan-rakan Pakatan Harapan, undi India 90% bersama dengan rakan-rakan Pakatan Harapan. Ini menyebabkan tuan-tuan akhirnya kita tidak ada pilihan selain daripada membentuk kerajaan bersama dengan kawan-kawan Pakatan Harapan untuk memastikan sebuah kerajaan yang kukuh, yang stabil dapat dibentuk. Dan bila kerajaan yang kukuh dan stabil dapat dibentuk, saudara, maka akhirnya tuan-tuan, orang Melayu yang merupakan bumi putra, yang merupakan 70% rakyat negara ini, kepentingan mereka dapat dijaga. Dan ini tuan-tuan menyebabkan dalam usaha kita mengejar populariti kita di media sosial, dalam masa yang sama kita perlu elak, walaupun ada kalanya kita tak bersetuju, kita perlu elak daripada kita, tuan-tuan, menyentuh isu-isu yang sensitif yang boleh menyebabkan perpecahan di kalangan rakan di antara 18 parti komponen kerajaan perpaduan ini. Itu saja yang nak saya sampaikan. Saya ucapkan jutaan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.